Okay, so hi guys. For today NS Digital Week capsule, kita orang akan buat cerita OOT di raya. Okay, so ni first of shawl malas. Kita pin kat belakang tu. Lepas tu, kita tarikkan kat atas tu. Yang belah belakang tu, kita letak kat belakang. Tarik kat depan balik, turunkan. Kita kemaskan sikit. Kemas-kemas sikit. Kita selit kat belakang tu macam tu. Dah kemas. Okay, ni second ni shawl ni rajin sikit lah. Kita pin kat belakang. Tarik kat atas, selit kat dalam. Ejar sikit, bagi nampak macam tu. Macam tu, okay, pin tak nak bagi dia gerak. Kan susah nak berpinggan. Okay, ejar-ejar sikit. Labu-labukan belah-belakang tu, dah okay. Okay, ni teknis yang malas tapi rajin. You lipat, lepas tu kita pin kat belakang tu. Ejar sikit. Tarik kat belakang, macam tu. Dah siap, susah nak berpinggan. Hey everyone, okay, sekarang kita nak buat untuk bawah pula. Okay, korang kena pastikan kedua-dua belah sama panjang. And then korang pinkan sebelah kat bahagian bahu and satu lagi kat bahagian kepala. Ejar-ejar sikit, bagi kemas. Okay, dah siap. Fashion yang pertama, simple but nice. Okay, yang kedua pun sama panjang. Ni panggil bawah bercincin. Sebab apa? Sebab kita guna cincin. Korang masukkan tudung tu ke dalam cincin. And then korang selitkan ke bahagian dalam tudung. Okay, selit-selit, pinkan semua, adjust bagi kemas. Okay, dah siap. Kalau korang ada cincin lagi besar, lagi bagus. Okay, yang ketiga, korang kena pastikan bahagian dalam tu pendek. Jadi korang kena selitkan, pusing-pusing macam style pertama. Tapi yang ni, labu depan belakang. Okay, dah siap. Yang mana ada design tak kat depan pun lagi lawa. Baiklah, itu saja tutorial tudung daripada saya dan Nenis. Thanks for watching. Selamat Hari Raya.